Assalamualaikum. Okey, bersama sekali lagi dengan kami Jangoks ID. So kita sekarang berada di Taman Saujana Sekata Bangi. InsyaAllah kita akan cuba mendekor rumah ni and meet customer maintenance. Alhamdulillah, projek kita kali ni yang ke-25. Mari kita tengok in detail. Let's go. Kali ini kami menggunakan konsep modern luxury dan kita mengcombinkan color hitam dan gold dan beberapa elemen cermin kita cuba letakkan di dalam rumah ni. Dan dalam masa yang sama kita try match juga untuk menambahkan soften blue color dengan menggunakan pastel dan beige color. Okey, ini bahagian kitchen adalah bahagian asal rumah ni ialah standard wet kitchen. Jadi kami ubah menjadi dry kitchen untuk bahagian ni. So kita gunakan material 3G and then top dia kita guna quartz stone dan juga kita combine dengan subway. Okey, ini bahagian wet kitchen. Macam saya cakap tadi, rumah yang kitchen asal dah jadi dry kitchen. Ni bahagian yang dah di-extend, dijadikan sebagai wet kitchen. Dan material yang digunakan adalah sama dengan dry kitchen tadi. Kami menggunakan 3G material untuk dia punya cabinet dan juga quartz stone untuk dia punya top. Okay, mari kita tengok pula master bedroom dia. Kali ini master bedroom ni ada built-in wardrobe dan juga walk-in wardrobe. So macam mana mekanisme dia, mari kita tengok. Let's go. Wah, kanjak boy. Macam walk-in tak? Macam walk-in tak? Ni dah ada walk-in wardrobe. Yang ni ialah built-in wardrobe.
tengok bilik yang kedua dan ketiga. Konsep lebih kurang sama. Mari kita lihat macam mana dia punya detail. Once upon a time we were both happy. Everything was fine and suddenly it leave. I was left behind, broken in pieces. Okey, mari kita tengok pula bilik guest room ni macam mana kami design di dalam. Mari kita lihat. Let's go. Our emotions on display, but I've gotta be strong. And I don't wanna know if you feel it too. Your chances are gone, and I don't need you anymore. Ini memang betul-betul surprise ni. Ini betul-betul surprise. Tak sangka ada cermin kat sini. Oh, thank you. Nak tengok mana dulu? Itulah Marinas. Nak tengok mana? Nak tengok dapur. Terima kasih lah korang dengan segala macam-macam. Okey, ni bagi kitchen, buat kitchen. Ini mau masuk terus. Belakang tu dia just ni je lah, payan. Nak tengok mana dulu? Nak tengok guest-room ke? Nak tengok bawah lah? Nak bawah ada. Buka. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Kena tidur ni. Kena tidur cik. Rumah adik lain kan? Dia susun ni. Ye, ada jam. Sebab jam cik Aisyah aku dekat bawah tak nampak jam. Ni tempat nak exercise ke apa memang kita buat lapang lah. Bagi tempat kosong. Ni tempat kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mama rasa dah sayang ni nak tidur. Saya nak tidur. Kenapa dah? Ni kita ambil pastel-pastel, bunga-bunga macam nas-nak. Dia memang tak nampak macam penuh. Esok kita kerja kat sini terus ni. Boleh. Kita kerja kat sini mana? Ada dua dalam satu ni. Sama je, sama je. Sama je. Ingatkan anak kita pun letak rasa detail. Itulah. Bukan kakak, kau tadi pagi besar sikit. Anak tu yang first suka tidur dengan ni. Boleh lah. Yang kursi tu gantung beg. Yang tu gantung beg. Itu tempat gantung. Tempat gantung beg ni. Oh ni. Oh ni tempat gantung beg. Betul. Yang tu macam gantung tudung ke apa. Tudung ke apa. Topi ke handbag ke, sling bag ke. Ni sama je konsep. Sama. Loh, mesti Aira suka. Dia seorang satu nak gantung. Itulah. Betul. Cantik. Okey nak seronok tak? Ya Allah, seronok sangat. Thank you so much. Jangoks ID, Nurul, Firdaus, Zikri, Awi. So thank you so much. Korang dah bagi hadiah Nas ni kan, sebenarnya Nas pun ada bawa hadiah untuk korang juga. Ha? Kek dah dapat dah. Kek dah dapat. Tak kita nak bagi kat sini sebab ada video kan. Boleh. Bawah. Bagi Lady Boss. Bagi Lady Boss dengan Mr. Boss. Allah, terima kasih banyak. Perfume Aaron Aziz. Dia macam bau Mekah tau. Oh ya. So ni perempuan ni lelaki punya. Ni untuk
Awi Awi dengan Zik. Nama cakap. Ya. Yang ni apa Awi ya? Zikri. Tadi dah ada Zidem. Oh ya ke? Ni atas bahu Okay, ini untuk Awi. Terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih. Kita walaupun you all macam tolong menangkan, tapi depan kita still berkawan lah. InsyaAllah. Okey, insyaAllah. Terima kasih banyak. Orang tu sebab kau macam banyak sangat tolong. Kalau macam tak seorang memang tak. Yelah, itu memang kita punya ni lah. So kalau macam kalau ada kurang ke apa ke kita mahu lah. Surprise. Terima kasih. Kalau dia nak bagi cantik kan. Kau buat macam orang sendiri lah. Kalau boleh nak puas hati. Itu yang Jangan lupa yang lain-lain. Kalau nak cantikkan rumah, panggil Jangoks ID. Terbaik. Loteng kau. Apa nak boleh tidur kat atas ke kat bawah? Mama cakap boleh tidur. Wah, kitchen ni memang memang cari. Tapi ni nak kena cakap dengan anak-anak Nas. Makan ke Ya. sana? Makan ke sana? That although I've tried, sometimes we all feel a little unsure. We don't really know what we're here for, but I've got to move on. Lepas ni boleh lah design rumah kita orang. Tunggu dia orang keluar semua kan. Lepas tu baru transform kita orang punya. Kali ni kita punya projek siap tau. Awak dah tahu tak konsep apa kali ni? Ya ni lah model lah. Jadi dah kali gold dan kali hitam semuanya kan. Gitulah ni. Bagi gigi apa? Abang gini lah. Abang gini. Abang gini. Terlalu pula. Sama tu. Suara kita putih. Suara saja. Terlalu pula kita. Kamu gitu. Marhaban